بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid Sayyidina Uthman dan juga pencinta ilmu di alam maya Alhamdulillah pada hari ini 24 Syaban 45 bersamaan dengan 5 hari bulan 3 24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Muinul Mubin Al Muinul Mubin jilid yang pertama dalam bab solat Sambungan kita dalam yang kitab versi Jawi ini muka surat 99. Muka surat 99 bab sujud tilawah. Bab sujud tilawah ataupun kita panggil terkenal juga dengan nama sujud sajadah biasanya masyarakat kita sini sujud tilawah ke sujud sajadah eh? tilawah sajadah sajadah dia sinonim. Dah pagi Jumaat nak pergi masjid pasal sujud sajadah kalau tu email lupa hari tu marah oh, orang pergi masjid hari ni nak sujud dia tak sujud jadi dia pergi majlis sujud ha. Ha. Jadi kita Sujud tu memanglah sunnah Di antara surah Yang baginda Nabi SAW Baca pada pagi Jumaat Sujud apa ni surah As-sajadah dengan hal atta alal insan Jadi dalam Quran ni ada beberapa tempat sujud Ada setengah kata 15 Tempat yang kita akan tengok nanti insyaAllah Cuma dalam kitab ni dia tak ada mukaddimah panjang, dia terus pergi pada masalah. Hukum sujud tilawah sunat. Ha, jadi majoriti ulama kata sunat. Sujud secadah ni sunat. Disunatkan sujud tilawah, sujud sajadah dua-dualah. Kenapa nama sujud tilawah? Sujud tilawah tu sebab kita baca ayat sujud, maka kita sunat sujud. Kalau kata sujud saya ada apa? Sebab dia sujud saja ya. Dalam solat boleh sujud. Luar solat pun boleh sujud. Disunatkan sujud tilawah bagi mereka yang membaca yang disyarakan sujud pada ayat sujud sunat situ. Dan bagi orang yang membaca itu jangan pula baca itu seumpama orang yang sedang junub. Maknanya orang yang junub dia baca Quran, tidak bolehlah kena mandi siap-siap lah nak baca Quran atau orang lupa orang ni dibaca tak tahu apa kerana yang demikian tiada disyarakkan sujudnya mana kita nak sujud ni kita kena faham ayat tu ayat ni di tempat sujud kata Syekh Isnawi rahimahullah tiadalah sujud itu bagi orang yang tidur ha, mana kita duk baca Quran orang tidur sebelah jadi tak sunat bagi dia bangun Ya, bila kita nak sujud, eh hey, bangun. bangun. Bangun sujud. Lah. Dia hanya tidurlah. Orang yang lupa tak tahu ke apa. Kita duk baca Quran dia duk main WhatsApp Sengih suka sore. Nah, dia tak payah sujud juga orang ni sebab dia tak tahu apa yang kita baca. Kerana ketiadaan qasad bacaannya itu yang mengiringi ayat sejadah. Mana kita hak baca Quran ni kita tahu kita baca ayat dan kita akan sujud pada ayat yang tersebut maka orang ni yang sunat sujud. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza qara'a ibnu Adam sajadata fa sajada, i'tazala asyaitanu yabki." Dengar ni. Apabila seorang anak Adam baca ayat sujud, dia pun sujud. I'tazala asyaitanu yabki, syaitan lagi, duduk tepi dinding menangis. Oh, sedih dia weh. Dia kata apa? Saya tak kata apa. Ya wailata Umir Ibn Adam bisujud fa sajada falahul jannah wa umirtu bisujud fa asaitu faliyannar Hmm, ruginya. Malangnya nasi aku. Anak Adam disuruh sujud, dia sujud bagi mereka syurga. Aku disuruh sujud, aku derhaka, bagi kun raka. Jadi syaitan tak tertepik bila kita sujud. Karena itulah elok sangatlah tuan-tuan dan puan-puan bila jumpa ayat sujud ni sujud biasa tak lagi kuat bertepik. Ha biasanya melau lagi. Tak nah, cuma kita tak dengar Kalau kita dengar syaitan dok tepik luar masjid tu, pas kita mati juga. Sebab suka sangat syaitan tu. Nah. Kita ni suka kalau musuh kita kecewa, Nah Kalau musuh kita duka cita, suka tak suka kita? Allahu Akbar. Dia kalau boleh manusia ni, musuh dia tu kalau boleh mati selalu. Kalau tak mati dia tengang oh, gitu tak oh, kena stroke tak boleh nak gerak ke. Oh, buat hatilah tu. Nah. Baik, hadis ni sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dari Ibnu Umar Ibnu Umar Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, "Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama Kana yaqra'u alaina al-Quran Fa'iza marra bis, bis sajadati Kabara wa sajada wa sajada nama Rawahu Abu Dawud wal-Hakim Artinya Nabi SAW apabila membaca akan kami Quran Mana Nabi baca Quran dengan kami Maka manakala sampai pada ayat sajadah Bertakbir beliau dan terus sujud yang mana kita nak sujud kita takbir Allahu akbar sujud maka kami pun sujudlah bersama-sama dengan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam Adik kita kena sujud sekalilah jangan tak sujud nah ni kalau tak sujud rugilah kita kan itu dia panggil dalam hadis riwayat ibnu umar dan dalam riwayat sahih maaf riwayat Abu Da'wal wal Hakim Imam Nawawi dalam kitabnya Al Khulasah menghukum sanad hadis ini dhaif sanad ini dhaif tapi ada hadis sahih yang banyak di bawah ni dan daripada riwayat as sahih ini riwayat daripada Bukhari dan Muslim fayasjudu wa nasjud bila nabi sujud kami pun sujud hatta ma yajidu ahaduna makanan li mawdi'i jabhatihi sehingga tidak terdapat tempat salah seorang kami untuk letak dai maknanya rapat dia duduk rau pakak sujuk jadi nak rapak dai pun agak sukar sempit sangat hadis ini ada dua perkara tuan-tuan tanda dua perkara isu yang kita kena ambil yang pertama sunat sujud yang kedua dalam majlis ilmu sahabat ni duduk dekat dia tidak jauh-jauh. Oh, kalau boleh agak orang panggil rapat dengan dengan biasanya sahabat ni dia duduk belaga lutut ya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dekat. Nah, tapi tak jadi fenomena tempat kita ni anak selalu sebut di mana ada tiang di situ ada orang. Entahlah. Di mana ada tiang di situ ada orang. Ujung sana mana pun ada lah orang. Ha, ah tapi mana tengok kalau dia duduk jauh-jauh tak akan berebut tempat sujud. Sujud jelah. Ha dia duduk dekat dia dekat siapa Ibnu Umar kata kita tak ada tempat nak sujud. Merapak duduk. itu gaya sahabat. Dia penting untuk kita belajar gaya sahabat ni dalam bab dalam bab apa? Dalam bab sujud ni, dalam bab menuntut ilmu. Alhamdulillah. Baik, yang ketiga dari Atta Atta bin Yasar Nama seorang ulama Atta bin Yasar tabi ini dia Anna rajulan qara'a idan Nabi sallallahu alaihi wasallam sajdata fa sajada Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma qara'a akhar indahu as-sajdah fa lam yasjudun sallallahu alaihi wasallam Ah sedak juga soalan ni Kata di atau seorang laki-laki membaca Quran dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang ni mari duduk dekat Nabi, dia baca Quran. Sama ada dia nak suruh Nabi dengar dia baca, nak betul bacaan ataupun apa apa niat. Dia baca ayat sajadah, maka sujudlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sujud, Nabi sujud. Ha, summa qara'a akhar indahu sajadah fa lam yasjudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari sore lagi duduk dekat Nabi baca Nabi tak sujud Hai, Berasa hati juga Budak-budak kata jealous lah. Oh, kenapa nak Nabi layan dia tu Saya tak layan Jadi sahabat ni dia tak dia tak sifat dalam hati Dia tanya Kita pun tuan-tuan, puan-puan Kalau ada apa-apa masalah dengan kawan Tanya selalu, jangan duduk Orang panggil terbuku Masa cetung tak layak aku dia tu eh. Mata kok ah, Dia buat analisa sendiri tak tanya Mata kau kita orang miskin no, nah, Kita orang sesak Oh Allah top pandai Ini yang tarik Ayat tiga depan dalam hari nah, Sahabat ni tak Fakala terus dia tanya Ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Qara'a fulanun indaka apa saja Sahabat kita ni baca Quran tuan Nabi sujud Wa qara'atu falam tasjud Aku baca tuan Nabi tak sujud Kenapa? Faqala ha, an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kunta imamuna falam falau sajata sajatu. Nah dia kata apa ni? Uh, Nabi jawab adakah adalah kamu imam kami? Maka kalau kamu sujud dan aku turut sujud. Dia apa dia maksud dia ni? Maknanya kalau lah orang tu imam kita kena ikut dia sujud. Ha. Maknanya kalau dia tak sujud kalau kita, orang lain contohnya baca dekat kita mana dia sujud kita nak sujud boleh tak sujud pun tak apa itu maksudnya ada pilihan di sini nah tengok hadis ini rawahu syafi'i mursalan wa ma fi rawahu al-bukhari ta'liqan banyak kali dah naja kalau kata rawahul bukhari ta'liqan mana bukhari bawa dalam sahih dia hadis tanpa sanad itu dia panggil ta'liqan baik apa maksud dia hadis ini adalah menunjukkan bahawa sujud tilawah itu tiada disyaratkan bagi si pendengarnya melainkan apabila sujud orang yang membacanya ha. maknanya kalau kita duduk dekat orang dia baca ayat sejadah dia tak sujud kita pun jangan sujud juga dia sujud baru kita ikut kalau kita nak ikut kalau kita tak nak ikut betapa Eh, mana dia dia sunat. Tapi eloknya kalau kita dengar dia baca, kita sujud sekali. Tapi kalau tua dia baca ayat tak sujud, jangan sujud. Kita lebih pandai pada dia pula. Dia pembaca dia tak sujud. Isu ni para jemaah sekalian, dia lebih kurang dengan cerita orang bersin. Dengar cerita orang bersin. Orang bersin kalau dia kata Alhamdulillah. Dia kata Alhamdulillah Baru kita kata Ya Rahmukallah Tapi kalau dia tak kata ha, Kalau dia tak kata Kita nak kata Ya Rahmukallah tak? tak Sebab dia tak puji Allah Kenapa kita nak doa untuk dia ha, Ini ini Maknanya ayat ni kena cerita kepada kita Bila Pembaca tu sujud baru kita sujud baiklah uh, kita terus kepada dan tiadalah diwajibkan maknanya sebagaimana pandangan majoriti ulama kata tidak wajib sujud tilawah tu tidak wajib kerana zaid bin sabit kerana zaid bin sabit radhiyallahu anhu dia baca dia baca ayat dia baca ayat Uh, surah An-Najmi falam yasjud. Hadis ni rawahu muttafaq ini Bukhari Muslim. Zaid bin Sabiq kata qara'tu nabi surah an -najmi. Dia baca surah wan najmi dalam surah najmi tu ada sujud. Menabi tak sujud. Mananya menunjukkan di situ ada ada kelonggaran. Dia kadang-kadang nabi dia buat tu untuk dimaklumkan. Diberitahu bahawa benda ni tidak wajib. dan daripada Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu annahu qaraa yaumal jum'ati 'alal mimbar bi suratin nahl Sayyidina Umar ni dia baca di atas mimbar pada hari Jumaat surah an nahli sehingga sampai ke ayat sujud bila sampai kepada ayat sujud ha apa jadi nazala dia panggil nazala uh, fasa jadah dia turun daripada mimbah dia sujud atas tanah atas atas lantai dan sujudlah manusia semua makmum pun sujudlah mukot iman sujud Hingga datang kepada jumaat yang lain satu lagi membaca pula beliau akan surah sajadah itu sehingga sampai kepada ayat sajadah bila sapa kepada ayat sujud Orang yang duduk, tunggu nak, nak sujud sekali dengan dia ni Nah, ha. ha. Qal Sayyidina Umar pun berada atas mimbar Sambil khutbah dia kata apa Ayyuhannas Inna lam nu'mar bis sujud Faman sajada faqad asaba waman lam yajud fala isma alaih Umar kata hey manusia Sesungguhnya kami tidak disuruh sujud ini Maka siapa disujud Beruntunglah dia tak, Siapa tak setuju tak berdosa. Maknanya kita hadis ini menguatkan hujah hujah apa? Uh, sujud tilawah ni tidak wajib. Kata Sahibun Nail, Nailul Autar nama kita. Bahawa yang diterangkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan ketiadaan berdosa. Eh, bahawa orang kita ni. Uh, ber, apa ni bahawa yang diterangkan oleh Sayyidina Umar dengan ketiadaan berdosa orang yang meninggalkannya itu dalam kesimpulan perkataan tersebut dengan ketiadaan keingkaran adalah menunjukkan ijma sahabat. Maksudnya bila Sayyidina Umar kata sahabat lain tidak bantah maka itu dipanggil ijma sahabat. Dia kaedahnya kalau sahabat ni kata gini, patut ada mari sahabat lain kata gini pula. Nah, itu ber, itu khilaf. Tapi oleh kerana sahabat lain semua diam Bermakna ijma' sahabat Dan dalam dalam hal ini Alhamdulillah Baiklah Bila kita sujud Kita nak baca apa nah, Tanda orang tuan-tuan Kalau kita sujud Kita nak baca apa dalam sujud kita Dari Aisyah radhiyallahu anha Kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi sujudil Quran bil lail. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca dalam sujud tilawah ketika dia baca solat malam dia dia baca ni. Sajada wajhiya lil ladzi khalaqahu wasyam wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi. Ini kena ajar lah. Kita kena ajar kepada anak-anak kita ni. Kena ajar kepada anak-anak kita, pelajar-pelajar kita biar, biar dia reti. Biar dia reti ketiapo kalau kita sujud tilawah ni bacaan dia cuba ikut sekali sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tengok betul lah bagi-bagi tu maknanya artinya sajada uh, wajhiya telah sujudlah muka aku ni muka kita ni dia tak terjemah ni kita telah terjemah lillazi <tuh> khalaqahu kepada Allah yang menciptakan muka tu sendiri wasyaqqa yang memecahkan lubang telinga kita kalau tak ada lubang tak dengar kita ada lubang ni pun tak apa nak dengar mana juga ni saudara <tuh> Allahu akbar <tuh> orang oh, okay, tak apa, -apa dengar lah ni bukan apa dia eh, eh? Ah, pandai orang sini <laughs> dia kata orang tak apa dengar lah ni bah, azan. Tak apa-apa jadi dengar. Dengar, <laughs> oh, dengar, dengar, dengar tak dengar. Oh, kalau dengar marilah lah. Wa basarahu dan Allah Ta'ala buka mata kita. Bi hawlihi wa dengan kuasanya, dengan kekuatannya. Jadi Allah Ta'ala yang buka mata telinga sebab kita sujud ni semuanya duduk di anggota muka mata telinga Duduk situ belakang Alhamdulillah ha, Baca doa ni Hadis ni Rawahu termizi Dengan sanak yang suhaib Bacaan tu suhaib Baiklah Habislah cerita uh, Bacaan ni Baik ha, Senarai tulis tu Senarai Surah-surah Yang ada Yang ada sujud Dalam dia yang pertama suratul a'raf Cuma dia tak dia tak detail sini dia tak guna nombor ayat. Suratul Araf 2 ar radi 3 An-Nahl 4 Al-Isra 5 Maryam 6 Al-Hajj Dalam Suratul Al-Hajj ada berapa, berapa, berapa sujud? Dua kali sujud Jadi 6 tujuh di situ dah Al-Furqan 8 an naml 9 Alif Lam Mim Tanzil sejadah Sad Hamim sejadah An-Najmi Al-Insyiqaq Al-Alaq berapa, berapa jadi? Satu Dua Sepuluh Belah Dua belah Tiga belah Empat belah Lima belah Ingat Lima belah tempat Ada ada sujud Jadi kita kena ingat lah periksalah kepada Quran kamu nasyaya kamu dapati tanda-tanda sujud sajadah itu tertulis di tepinya itu ada tanda ke okay? tanda sujud dan diulangkannya sebagaimana ulangan ayat-ayat itu baik biasa bila mari bulan Ramadan sebahagian daripada imam dia akan baca surah ayat surah tak? surah panjang jadi kalau dalam surah ni ada sujud dia kena maklum kepada jemaah. Hai hey para jemaah sekalian. Insya-Allah dalam rakaat yang kedua nanti ada sujud tilawah. Kena kena maklum. Kalau tidak terjadilah sebagaimana yang terjadi di Mekah atau di Madinah. Tuan-tuan di Mekah pagi jemaat ada kalanya imam dia akan baca surah sajadah. Tapi kalau musim haji jarang dia buat. Oh, kalau buat musim haji hei lebih daripada separuh rasa. Hak rokok. Gaji kena ke? Eh, tak ada tak. Jadi kena peringat Dan kita kena maklumkan kepada jemaah kita. Ha, pagi ini, pagi ah pagi ni pagi jumaat ni tuan-tuan, kalau bunyi alif lam mim, ah ha, jaga ada sujud tu. Ha, kena maklum ah kena maklumkan jemaah. Sebab anak perhati tengok Hey. Nak kata majoriti takut lebih sangat. Tapi boleh katakan ramai. Ramai masyarakat tak suju. Dia pergi rokok. Walhanya. Kita tak tahulah. Salah siapa. Sama ada dia tak pernah pergi solat Jumaat. Di solat subuh Jumaat di masjid. Ataupun dia confused di Mekah. Biasanya hok confuse lah kita tak husnul Sebab ada juga jemaah hok Melayu ni pun bila imam sujud dia rokok. Sudah semaya kita cumi kan. Pak cik sujud ke rokok sana ni. Hai, dia kata rokok ustaz. Apa rokoknya? Kenapa? Confuse. Sebab Dua tiga minggu dua musim haji duduk Mekah ni tak ada sujud. Tiba-tiba mari Madinah sujud. Ha, jadi dia dia tak ingat dia kena ambil perhatian lah Para jemaah Kena ambil perhatian Baik Dalam masalah ini Apa yang terjadi ha, Tulis sikit Ibnu Imad Al-Misri Al-Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Dia kata Apabila imam membaca ayat sejadah Pada hari Jumaat Atau lain-lain Kemudian melakukan sujud tilawah Maka wajib makmum kena ikut imam Makmum kena ikut imam jika makmum tidak ikut sujud bersama imam Solatnya dikira batal nah, Sebab dia, dia langgar SOP Begitu juga jika imam meninggalkan sujud sejadah Imam baca sujud sejadah tapi dia tak sujud Dia takut orang yang belakang Di belakang dia ada orang pandai Dia pergi sujud Apa jadi? Tetapi makmum pula yang sujud Ataupun makmum baca ayat sejadah belakang imam dia sujud Solat dia juga batal Nah, Ini masalah Dalam kes di atas makmum berkewajipan mengkodakan semula solatnya itu Dan makruh bagi makmum Baca ayat-ayat sejadah di belakang imam Dia nak sujud macam mana? Nah. Itu di antara perkara Baik Walau bagaimanapun ah ni hak, hak ni melegakan sikit suasana ni. Dalam kitab ni kata jika makmum tidak dapat ikut sujud sejadah bersama dengan imam kerana sesuatu keuzuran syar'i solatnya tak batal dia tak boleh nak sujud uzur ke macam mana jumpa tak jumpa cepat maka dia tak batal satu lagi situasi nah, tanda tuan-tuan makmum tidak ikut sujud sejadah bersama dengan imam kerana lupa dia tak tahu gapo kita kata hak ni hak ni hok, tak tahu apa ni atau menyakakan iman rokok dia gi rokok juga dia rokok ha. Nah. lantas dia pun turut rokok juga macam mana situasi keadaan ni ini ini, ini majoriti berlaku kita tanya dia kenapa tak kenapa tak sujud dia kata confused dia tak tahu dia pun tak faham ayat Setelah itu imam bangkit daripada sujud sejadah Dalam situasi ini solat ma'amu tidak batal Dan ma'amu juga tidak wajib menggantikan semula sujud sejadah yang tersebut Ini satu kes lah Cuma bagi Ana lah Yang kita nasihat pada Jum'ah ni Kalau lah Lepas maya subuh tu ada waktu lagi Dia confused Baik dia solat semula lah subuh dia Sebab khilaf di situ tu. Masalah Masalah ni agak khilaf Kita nak menyalahkan imam pun tak boleh Kecuaian tu kecuaian kita Orang yang baca surah sejadah kenapa kita pergi Gidik rokoknya Mungkin sebahagian daripada negara Sebahagian negara dia tak imam dia tak ada Tempat dia, dia tidak jadi budaya dia Imam dia tak sujud Baca pagi jemaah pun tak baca Jadi langsung dia tak tahu Kita kata orang ni Termasuk dalam kategori orang yang tak tahu apa Mudah-mudahan Allah Ta'ala maafkan Solat dia diterima oleh Allah Azza wajalla. Nah, tapi kalau kita baca dalam kitab ni Masalah lah kita sama juga dalam kitab Al-Majmuk Imam Nabi kata macam tu juga maknanya kalau imam sujud makmum tak sujud, batal solat nah. kerana dia telah dikira tertinggal daripada imam dalam bentuk ketinggalan yang tidak dimaafkan, kenapa tak ikutnya namun jika imam tidak sujud sejadah, makmum tidak perlu sujud sejadah sebut, kalau imam tak sujud kau jangan sujud jika makmum menyelisihi imam lalu sujud sejadah, solatnya dikira batal tanpa sebarang perbezaan pendapat dalam kalangan ulama mazhab itulah jika imam sujud oh ini dalam kitab lain pula kitab majmuk tetapi makmu tidak mengetahuinya sehingga imam mengangkat kepala daripada sujud solat makmu tidak batal kerana makmu dikira ketinggalan daripada imam dalam bentuk ketinggalan yang dimaafkan jadi insyaAllah lah uh, kita harapnya yang mendapat yang kedua ni lebih lebih menyelamatkan suasana keadaan orang yang yang tidak faham. Wallahu alam. Baik, timbul lagi soalan. Kita le ni banyak naik kenderaan. Betul tak? Naik kenderaan, naik kereta. Jadi kalau kita duduk atas kereta, kita baca Quran atas bah ke, atas kapal terbang, macam mana kita nak sujud? Ha, macam mana kita nak sujud? Dia kata warakibu orang yang baca Quran dengar ni. Man kana ya Quran, siapa dia baca Quran tapi dia tak boleh sujud. Dia duduk atas kenderaan, atas basikal, atas motor contohnya. Wasjud waqtarib. Lagi nah, mana? Ha. Seperti orang yang naik kereta, naik kapal terbang, naik haiwan, Di atas duduk atas kuda. Fa innahu yajuzu an yumi bisujud. Bolehlah kita sujud dengan isyarat kita rokok gitu kita sujud kena kepala jangan kena habis tepuh orang depan pula jadi kita sujud kita baca ayat ni saja dalil lazi qalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basaru bi hawlihi wa qutihi boleh kita baca nah dewan mana kita baca tunduk sikit kalau orang lain rebah lagi senang Nah, orang lain bawa kereta kita duduk, duduk kursi belakang. Dan kita tunduk tu tunduk, tunduklah sekak mana buat isyarat boleh. Ha, nah, tak payahlah pakai tunjuk, kerjung bawah kursi bah tu, di sujud atas bah tu. Jadi boleh kita dengan isyarat. Ha, nah, ini ini penting. Alhamdulillah. Bolehlah, ya? boleh kita belajar bi azza wajalla. Ada setengah ulama kata kiyah kepada solat musafir. Solat sunat musafir. Solat sunat musafir ni kalau musafir kita boleh sujud isyarat tak ada kiblat tak ada apa. Nah, tapi ada setengah ulama kata oleh kerana dia ni sujud ya bukan solat penuh. Bolehlah kita sujud isyarat dengan kepala kita tanda kita sujud kepada Allah azza wajalla alhamdulillah jelah dah situ insyaallah ha baiklah para jemaah sekalian tamaklah sujud kita masuk satu lagi tajuk dia sujud syukur bila sujud syukur betul tajuk baru sujud syukur apa dia sujud syukur sujud tengok kita disunatkan bagi orang yang kedatangan sesuatu nikmat siapa-siapa dia boleh nikmat nikmat besar lah kalau nikmat kecil tak payahlah contoh kita berjalan orang bagi nasi sebuku oh sujud suku jawab dia kerja sujud lah kita nikmat besar ha, maknanya kita kata kita baru masuk tenda tiba-tiba boleh projek 2 juta sujud selalu ha. anak kita dapat sleep oi oh, eh, budak ni boleh 10 Eh A eh, capa pula tu sujud ha, itu boleh ataupun apa-apa nikmat mutajadd nikmat yang baru bukan nikmat hok lama nikmat hok baru naknya hok baru boleh ha tulis itu nikmat yang baru dapat oh, kalau nikmat hok lama dah kau sujud sujud mai sunat sudah lah ha? seperti mendapat anak eh kita pergi hospital be, apa ni isteri beranak no? salin tak bunyi kuah tu bidah jengok beres dah tubik dah bayi dah sama ada kalau dia benar kita masuk masuk dulu riazan kalau tidak sujud saja sujud mana Sepita tu lah jangan tunggu kelik malai tak spontan sujud syukur ni bila kita dengar sujud selalu itu cara dia ataupun terselamat daripada sesuatu bala Masya Allah Na'udzubillah kita minta perlindungan Allah Ta'ala Orang ni bila naik kereta Tiga buah eksiden Gaw Orang lain bercapuk habis, dia seorang selamat. Kita buka pintu kereta, sujuk situ. Sujuk, jangan atas jalan itu. Lama tengah sujuk, gerau lagi mari pula. Tak pakai jadi situ. Mati cahit dalam sujuk pula. jadi, yang penting, tepat tu logik untuk kita sujuk. Ada. ani ada setengah orang naik mutu sikar. Tom, dia tepuh darah, dia melambung dia. Eh, mutu, mutu sikar pacar, dia relax bang. Sujuk. Ha, dia panggil nikmat yang baru. Tak kira lah apa benda boleh. Terlepas daripada kebakaran atau karambu. Maka melakukan sujud syukur ini. Daripada Abi Bakrata. an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jika kana jika atahu amrun yasurruhu suruhu atau bushirabihi kharasaj dan syukran lillahi taala. Rawahu Abu Dawud termizi dengan sanak yang Hasan tulis sanak dia Hasan Artinya bahawasanya Nabi SAW adalah baginda apabila datang pada sesuatu perkara yang memudahkannya ataupun sesuatu yang menggembirakannya tersungkur ia maknanya sujud Nabi kita sujud syukur kepada Allah Azza wa Jalla kita kena ingat jangan hidup payah ataupun kita melihat orang kena bala pada badannya tengok orang ni aksi dia hancur lebur habis kita sendiri selamat atau lainnya bersyukurlah ia kepada Allah atas keselamatannya kerana ittiba tulis ni pelajar ittiba maknanya kerana ikut perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam rawahul baihaqi cara dia ha nah, tengok ni melakukan sujud ini ialah di, di luar sembahyang tak payah semaya Sujud sahaja Allahu Akbar sujud Lain dengan sujud tilawah Sujud tilawah Ada kalanya kita buat dalam solat Sebab kita baca Al Quran dalam semaya Kadang-kadang dilakukan dalam sembahyang Dan kadang-kadang di luar solat Mana kita baca Al Quran saja tak semaya Boleh sujud Baiklah itu mana sujud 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 syukur dia tidak kait dengan solat dia pakai sujud bila bila dapat nikmat. Rukun-rukun sujud tilawah dan sujud syukur. Ha ni tanda ni. Ini kaifiat pelaksanaan dia. Kepada orang yang di luar sembahyang ada empat perkara. Yang pertama kita kena niat sujud syukur. Atau sujud tilawah. Yang kedua takbiratul ihram. Allahu akbar. Yang ketiga sujud Yang keempat memberi salam selepas sujud nah, Maknanya itu cara dia Allahu Akbar sujud Sudah tak? Salam Tak tak, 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 tak hayat nah, Yang maka Tahiyah dulu baru salam Tak, tak ada tahiyah. Sebab dia nak sujud ya saja. Nah, Dia sujud Kadang tu ulama khilaf dalam syarak Tengok syarak di bawah syarat-syaratnya ialah sebagaimana syarat sembahyang juga berapa kali sujud? sekali ya sujud tilawah sekali sujud syukur bersama syarat-syaratnya ialah sebagaimana syarat sembahyang juga dari berhadas jadi jangan ada hadas suci daripada najis dan mengadak kiblat nah, ini dalam pekos syafiq dia syarat gitu hadas suci daripada najis adak kiblat kata di ulama' mazhab kerana sujud ini dihubungkan dengan sembahyang Maka disyaratkan padanya Sebagaimana syarat sembahyang juga Jadi semaya Kita kena ada syarat tadi Sujud pun lagu itu juga Baik Minta maaf lah dengan izin para jemaah Ada pandangan yang kedua Dalam masalah ini Pandangan yang kedua lebih lebih senang Tulis pandangan yang kedua Kata Syekh Syaukani dalam kitabnya Nailul Autar suatu faedah. Tidak ada hadis-hadis dalam perkara sujud tilawah ini barang yang menunjukkan boleh diiktibarkan bahawa ianya sujud yang mustahak berwuduk. Kena ada wuduk baru boleh sujud. Sungguhnya adalah sujud bersama-sama Nabi sallallahu orang-orang yang hadir masa Nabi sallallahu membacanya dan tidak dinakalkan pula bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh seorang dengan berwuduk. Nabi kata pergi wuduk dulu baru sujud. Tak. Nabi sujud, sahabat sujud. Dan terjauh dari bahawa mereka semuanya berwuduk. Maknanya kalau kita nak kata semua orang berwuduk agak sukar. Nah, ini satu pandangan. Sesungguhnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Umar radhiyallahu anhu annahu kana yasjudu ala ghairi wudu. Imam Bukhari meriwayatkan Sayyidina Umar sujud tilawah tanpa wudu. Dan begitu juga tidak ada hadis-hadis yang menunjukkan atas iktibar suci pakaian dan tempat. Adapun menutup aurat dan menghadap kiblat sekadar yang boleh adalah mu'tabar dengan ittifak. Mana kalau kita kalau wanita nak nak sujud tu ambil lah contohnya kita kata muslimat kita ni dia baca Quran atas tempat dia duduk atas katil dia lah Sambil-sambil nak tunggu tidur lah. ha. Eh ada ayat sujud Ambil kain selimut bergab, pusing Jadilah tu Tuduh dengan selimut Oh dengan selimut-selimut nak, Kalau nak bangun Ambil kain terlekuh kan Payuh pula nah, ha. Jadi tu, Maknanya mudah lah Cara dia terlebih Lebih mudah Dan ha, Itu sujud tilawah nah, ha, Sujud tilawah Jadi khilah di sini Ada ulama kata Macam sujud solat Kena ada wuduk Kena ada ni Tapi ada yang kata Lebih lunak ha. jadi kalau kita terima pandangan yang kedua Uh, lebih senang lah bagi orang yang baca Quran cuma keluar daripada khilaf aula. mana kita tahu dah kita baca Quran ni akan jumpa sujud pakai selalu lah pakaian-pakaian yang, yang menutup aurat bagi muslim lah bagi kita laki-laki tak ada masalah moga kita laki-laki ni aurat kita tutup apa ni pusat dengan lutut antara pusat dengan lutut eh, mayat boleh sujud lah tu baik sujud syukur macam mana pula dan kata ulama pula pada sujud syukur ini tidak ada juga hadis-hadis yang menunjukkan atas syarat-syarat berwudu membersih pakaian dan tempat dan juga tidak menunjukkan mesti takbir pada sujud syukur ini ha, tapi oleh kerana takbir itu tidaklah satu benda yang susah kita takbir contohnya kita dengar maklumat kita dapat berita yang gembira kita sujud Allahu Akbar kalau duduk atas kereta, tadi macam tadi, sujud. Orang panggil rendahkan kepala, niat sujud, alhamdulillah. Ataupun kalau kita boleh berhenti sebentar. Nah, berhenti kereta, betul lah jumpa masjid, pergi sujud, lagi baik. Nah. Alhamdulillah. Cuma dari sudut amalinya, dari sudut amalinya, pernahkah kita buat sujud syukur? Tanya sungguh ni, tak jawab pun tak apa, tapi tuan-tuan jawab dalam hati pernah kalau kita sujud syukur dengan nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita kita tanya orang tua sore cik berapa orang yang boleh anak 10 berapa kali sujud syukur ai rasa dok sore habuk kata baru tersujud dia kata baru ni ni baru ngaji nak sujud lagu mana ha, jadi kita kena kena sujudlah nak lepas pada ni hak lepah, lepas lepas lah kita nak kata apa dak nak undur ke belakang tak boleh tapi apa ni yang akan datang ni ingat kalau kita nak ambil putus saya periksa Nak tak ambil wuduk siap sihat lah rumah tu. Jadi boleh 10 eh apa eh 5 a pun caput. Boleh lah tu, nah. Jangan nak besar-besar doa. -besar. Oh. Biar boleh separuh pun tak apa dah. Alhamdulillah. Dalam kaedah ini kaedah ni penting dalam ibadat. Al aslu fil ibadatil badaniyati at tauqif wal ittiba. Adalah asal pada ibadat badan sama ada sujud ke apa benda ni iaitulah tauqif kita kena tunggu ada dalil ke tidak ha, wal ittiba dan ikut yang dibuat oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dan para salafus soleh dan qiyas pada ibadat daif ha, jadi kita kesimpulan situlah leni ana tengok ada satu fenomena dia panggil sujud syukur peperiksaan bila habis periksa, Tok Guru dia istihar. Turun semua daripada kerusi, sujud ramai-ramai atas kerusi. Kita kata itu satu fenomena yang tidak tak, tak ada lain sunnah lah gitu. Jadi eloknya kalau nak sujud juga tunggu tunggu putus sel periksa esoklah. Nah. Oh dia kata selesai apa periksa ni pun satu nikmat dah. Tapi sujud seorang-seorang sudah sudahlah tak payahlah siapa mereka takbir Allahu akbar sujud ramai-ramai kita kata tidak ada lain sunnah seperti itu. Lah ni Lo ni. Tuan-tuan kena ingat. Apa orang buat? Bermula satu, habis pakai ikut. Baru ni anak duduk Mekah. Orang dok atas gambar, fenomena. Fenomena baru ni, orang pakat pergi cumik ke Abah, ambil gambar. Ha. Cumik ke serai serangit gambar. Boh, dia sebut. Ini kali yang keberapa. Kita kata ini satu fenomena yang tidak betul. Hak berat laginya, kita bimbang laginya, Rempuh orang kucuk ajar aswak Siap dengan live video lagi Ah Ini penyakit Jangan buatlah benda pelik-pelik Mekah ni nah, Dalam ibadat ni kita tauqif Kita buat setakat mana yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Jangan buat benda-benda yang pelik-pelik Yang tidak dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tamatlah kita InsyaAllah kita akan sambung dalam sidi akan datang Babu Salatil Jamaah Bak Salat Jamaah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin